أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته وبارك وسلم. إخواني الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus mengharapkan harapan daripada beliau, semoga kita akan diberikan tetap kesehatan dan keselamatan. Semoga niat kita yang suci ini akan dikabulkannya. Jadi para jamaah sekalian, kesusahan ini, keresahan ini harus ada senantiasa dalam jiwa kita umat Islam. Kita harus selalu berfikir bagaimana kalau kita mati besok. Kita harus sentiasa berfikir bagaimana kita akan didirikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak. Kita harus berfikir kira-kira terjawab kita soalan di saat kita didatangi oleh malaikat nungkar dan nangki di kubur nanti. Kira-kira kita ini sudah tergulung daripada orang yang beriman ataupun belum? Ini yang selalu harus kita fikirkan. Nah, dengan keresahan inilah yang kita harapkan akan kita bawa bersama nanti. Kemana? Kemana kita mau bawa dia? Ke rumah Allah Subhanahu wa taala yang suci di muka bumi ini. Di mana? Di Ka'batullahil Haram. Kita bawa perasaan dan keresahan kita ini bersama untuk berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala secara langsung, dengan lebih dekat lagi. Ya, untuk kita sama-sama menyampaikan munajat dan kita berdoa serta meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga keresahan kita ini akan dihilangkannya, kita akan diberikan keberanian, kita akan diberikan kesehatan, kita akan diberikan persediaan untuk kita menghadapinya kelak. Dan kita tahu orang yang pergi untuk berziarah Allah Subhanahu wa taala di Mekah itu tidak pulang dengan tangan kosong. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan sesuatu yang besar. Satu ketika para sahabat Rasulullah SAW bercerita kepada para sahabat, ada seorang alim telah dimasukkan, setelah dia mati, dia didirikan di depan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala bertanya kepada dia, "Wahai hambaku, kamu mau balasan pahala daripada apa yang kamu lakukan di dunia, ataupun kamu mau keredaanku?" Kemudian kata orang itu, "Lihatkan saya punya pahala ya Allah." Allah Ta'ala tunjukkan pahalanya, luar biasa banyaknya. Luar biasa banyaknya. Kenapa tidak? Rasulullah telah bersabda, siapa yang menyebut subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, pahala dia antara langit dengan bumi. Satu kali sebut. Satu kali kita sebut subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, pahalanya antara langit dan bumi, tak ada ruang kosong. Dan kalau kita sebut 10 kali apa jadi? Pecah langit tak? Langit pecah, bumi pun pecah. Begitu banyak. Dan kalau dia beribadah selama 84 tahun dan diterima ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia mengatakan, "Ya Allah, saya mau lihat, saya mau masuk melihat pahala saya." Dia tunjukkan pahalanya. Setelah itu dia melihat, dia bilang, "Ya Allah, saya mau masuk syurga karena pahala saya." Baiklah, Allah Ta'ala bilang. Tapi sebelum itu Allah Ta'ala memerintahkan seorang malaikat untuk membawa orang ini jalan ziarah pergi lihat neraka. Setelah dia berjalan, dia tidak tahan kepanasan dan kehausan. Bilang, "Malaikat, saya perlukan air." Kata malaikat, "Mana ada air? Air nanti di syurga lah, sini tidak ada air." "Saya tidak boleh tahan, saya mesti mau minum." "Kamu mau beli air dengan apa?" Dia bilang, "Apa yang boleh saya beli?" "Pahala kamulah setengah kasih saya." "Ambillah," dia bilang. Ambil, malaikat kasih dia air. Pergi ziarah, pulang. Panas lagi. "Ya malaikat, saya mau air." Malaikat bilang, "Jangan. Kalau kamu ambil air dari saya, tukar dengan pahala, kamu sudah kosong, tidak ada apa-apa. Pokoknya mesti mau minum, tidak mau minum, tidak minum, saya mati." "Okelah, kasih." Setelah dikasih malaikat, apa yang tinggal? Apa yang tinggal pada dia? Kosong. Bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala bilang, "Wahai hambaku, sekarang tak ada apa-apalah, malaikat masuk neraka, buang dia dalam neraka." "Ya Allah, jangan," dia bilang. "Saya mau masuk kerana keredaanmu ya Allah." "Jadi kamu tidak mau masuk kerana pahala?" "Tidak mau, saya mau redamu." Jadi inilah yang harus kita bawa. Dari sekarang betulkan. Kita punya apa? Kita punya arah kiblat itu kita betulkan. Kita punya channel itu kita sempurnakan. Apa dia? Kita akan pergi bertemu Allah Ta'ala di rumahnya di Ka'bah. Bukan maksudnya Ka'bah itu tempat Allah Ta'ala duduk, bukan. Kita harus faham. Itulah tempat yang paling dekat manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita mau berangkat meninggalkan Singapura, tinggalkan keluarga, tinggalkan kita punya sanak saudara, pekerjaan, semua kita tinggalkan dengan kita membawa harapan untuk mendapat apa dari Allah? Mendapat apa? Keredaan Allah Subhanahu wa taala.
mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita perlu meminta ampun dan mengharapkan ridha Allah? Siapa di antara kita di sini yang tidak pernah berdosa? Coba angkat tangan. Coba angkat tangan. Saya pun tak berani nak angkat tangan. Saya pun tak berani nak angkat tangan kalau bilang saya tidak berdosa. Terlalu banyak dosa kita. Jadi untuk apa kita ke Mekah? Untuk perlu apa kita ke Mekah? Biarpun kita sudah haji, kita mau lagi pergi umrah. Karena di sana ditempatkan sebuah wadah yang begitu besar, yang Allah Ta'ala sentiasa menanti kepada orang yang datang mengunjunginya. Allah Ta'ala telah menyediakan sesuatu yang begitu besar, yang terlalu banyak. Coba kita lihat. Satu sebutan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim memenuhi langit dan bumi menunjukkan apa? Memberitahu apa kepada kita? Yang Allah Ta'ala itu maha apa? Maha apa? Maha kaya. Terlalu kaya. Coba hari ini kalau saya baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim 1000 kali. Mungkin Haji Daud RM1 pun tak mau kasih saya. Betul lah? Ataupun anak duduk di depan mak, sembahyang 100 rakaat. Paling-paling mak boleh kasih RM2, RM3 pasal anak ni rajin tengok ibadah. Kalau anak ni mengaji, mungkin dia pancing, dia upah 50 sen atau gula-gula coklat atau aiskrim kalau nak mengaji. Tapi Allah Subhanahu wa taala cukup dengan subhanallah bihamdi subhanallah sudah penuh langit dan bumi. Kayanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah itu balasan pahala, bagaimana nikmat dalam syurga? Otak kita tidak sanggup nak memikir yang Allah Ta'ala telah menyediakan kepada kita. Kenapa ini dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala? Kenapa ini disediakan? Karena Allah Ta'ala yang memberi kepada manusia, dia kembali membeli daripada manusia. Allah Ta'ala, siapa yang kasih nyawa kepada kita? Allah. Siapa yang kasih harta? Allah. Siapa yang kasih kita kehidupan? Allah. Allah Ta'ala kembali membeli daripada kita. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala membeli daripada orang-orang mukmin harta dan jiwa mereka, dan untuk orang ini syurga. Allah Ta'ala mengatakan, Allah kembali membeli. Jadi apa yang akan dia beli daripada kita kalau kita mau ke Mekah? Dia beli harta kita. Pergi free ke? Free ke pergi? Bayar. Siapa pergi free? Siapa tahu siapa pergi free? Saya pergi free. Tapi saya harus membeli dengan saya punya kesehatan. Saya harus beri kesehatan saya kepada Allah Ta'ala. Saya harus memberikan masa saya untuk Allah Subhanahu wa taala. Saya perlu memberikan apa yang ada pada saya. Betul, take it free. Tapi waktu saya, tenaga saya harus gadaikan. Untuk apa? Untuk mencari keredaan yang telah Allah Ta'ala janjikan dan yang telah Allah Ta'ala sediakan kepada kita. Jadi, bukan kecil para jamaah sekalian. Tempat yang akan kita tuju ni bukan sembarangan tempat. Tempat yang akan kita menghadirkan, biarpun kita sudah pergi Mekah, sudah pergi haji. Saya sudah 15 kali pergi haji. Allah, banyaknya. Tapi saya belum pernah tahu sebenarnya apa itu haji. Setiap kali saya pergi ke Mekah, melihat Kaabah, melihat kehidupan macam, mesti ada ilmu yang baru yang akan saya terima. Tiap kali melihat pergerakan manusia berada di Arafah, di Mina, di Muzdalifah, pasti ada sesuatu ilmu yang akan kita terima. Semua akan merasakan kesan. Apalagi ketika kita berada di bumi Allah Subhanahu wa taala yang paling suci, yang paling bersih, yang Allah Ta'ala sentiasa turun ke langit bumi menunggu kehadiran hamba-hambanya, yang telah Allah SWT puji dengan kehadiran mereka, dengan mereka disertai oleh para malaikat yang sentiasa mendoakan keampunan dan rahmat serta rahim kepada Allah SWT untuk orang-orang yang hadir ini. Jadi ini tempat yang akan kita langkahkan, perjalanan yang akan kita tuju. Bukan sebarangan tempat. Bukan kita mau pergi Gelang, mau belanja. Bukan ada sale di Orchard Road, bukan. Untuk mendapat keampunan. Siapa tidak berdosa, cuba bilang. Siapa tidak pernah salah? Siapa di antara kita tidak pernah mencuri? Saya cheat dulu di kampung. Telur ayam orang saya kebas, pokok buah cermai orang saya kebas, semua orang saya curi. Suami isteri mungkin ada salah, anak dengan bapa, bapa dengan mak, kita dengan jiran, dengan teman, tempat kerja, mesti ada salah. Iya tak? Jadi kita pergi membawa harapan yang besar. Pasal apa? Dia sedang terfikir sesuatu hal yang besar yang berlaku ke atas dirinya. Dia termenung sehingga orang tegur dia pun 3-4 kali pun dia tak sedar. Ji, dia diam aja. Ji, diam aja. Oi, apa pasal? Apa ni termenung jauh nampak pergi? Kenapa dia sampai begitu, sampai tidak sedarkan diri?
Dia pingsan saat itu? Tidak. Dia pitam saat itu pun tidak. Dia sehat. Otaknya sedang berjalan, sedang berfikir kenapa sesuatu masalah yang sedang dihadapi belum selesai, ataupun sesuatu yang menggembirakan, atau sesuatu yang menyulitkan, sehingga dia terlupa dan tidak sedar siapa yang ada dan apa yang berlaku di sisinya. Kita juga seharusnya begitu. Di saat kita berada di hadapan rumah Allah Subhanahu Wa Taala, di depan Kaabah, kita juga harus mempunyai perasaan sedemikian. Di saat kita mengangkatkan tangan di multazam, menitiskan air mata mengingat kita punya kesalahan, pedulilah kat sebelah ada bom ke, ada pistol ke, kita jangan dengarlah. Saat-saat yang sungguh genting, saat-saat yang menentukan jadi ataupun tidaknya. Jadi kita mesti pergi dengan apa? Kita mesti pergi dengan membawa hati yang sangat-sangat rindu untuk bertemu dengan yang paling kita rindui. Siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sekolah dulu tahun 80, saya tak balik. Saya telefon mak saya bilang, mak, saya nak berjalan pergi Afrika, nak pergi Europe. Pergilah, jaga diri kau baik-baik, jangan lupa sembahyang. Pesan dia. Saya pergi. Saya tak balik. Tahun 82, saya telefon lagi, mak, saya tak nak balik, saya nak pergi. Kau tak nak balik? Tak nak, saya bilang. Pergilah, pergi. Sampai dah pergi tengah jalan ke Europe, saya bosan. Kata tak boleh ya, panggilan apa? Panggilan kampung. Ada kat Europe ni, perasaan hati itu terpanggil oleh kampung. Saya pun berasa tu baliklah. Balik boleh jumpa mak saya, oh dia sukalah. Dia bilang sebenarnya aku nak bilang tak boleh kau nak pergi. Tapi kalau ikut hati aku tak mau kasi kau pergi. Takut. Jadi dia menceritakan yang perasaan dia sedihnya kalau dia berpisah dengan kita, kalau kita tidak ada di depan. Itu sudahlah kita sekolah tinggalkan dia bertahun-tahun. Cuti pun tak nak balik. Jadi kita lihat bila dia bercakap begitu, kita fikir, oh rindunya dia kepada kita. Tapi kita anak tak rindu dengan dia. Nah sekarang Allah Subhanahu Wa Taala, siapa tidak rindu kepada dia? Bagaimana orang dapat mendahirkan perasaan rindu dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Sepatutnya kita harus lebih cinta kepada Allah, lebih cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lebih cinta kepada mak bapak kita, kepada suami, kepada isteri kita, kepada iman kita. Tapi kadang-kadang kita tersilap. Jadi pastikanlah, ini yang paling utama yang harus kita betulkan dulu. Nak cerita masalah umrah senang tak susah. 10 minit habis. Percaya tak? Nak kurang 2 minit pun saya boleh buat 2 minit. Tidak susah nak cerita masalah umrah, tidak susah nak cerita macam mana kita nak tahu. Tapi itu kita kena tahu, itu mesti kita tahu. Tak tahu tak boleh. Tapi yang susah ini, kita nak pergi umrah ni untuk apa? Untuk apa kita pergi? Ini yang kita nak tahu. Tu kita bilang, jangan orang haji kita haji, orang umrah kita umrah. Tengok duit pun lebih tahun ni, ya kan? Gaya. Awak cuti tahun ni mana nak pergi? Oh, saya nak pergi umrah lah dengan suami saya. Nak pergi umrah Ada kosong lagi tak? Ada. You cuba tanyakan, I pun nak ikut. Jadi dia nak ikut tu bukan kerana yang dia tu mesti pergi. Dia tidak merasakan yang dia tu hamba Allah, dia berdosa, dia perlu menunjukkan kasih dan cinta dia kepada Allah dan Rasulnya, yang dia mesti pergi menziarahi Baitullahil Haram, pergi menangis di hadapan Allah, minta ampun, buat ibadah sebanyaknya. Tidak. Duit lebih, tak tahu mana nak pergi. Mana? I dah pergi sini, dah pergi sana. Ni duit lebih kita pergi. Kita nak begitu. Kita tak nak mentang-mentang kita beradik semua tepan balik-balik semua pergi tukar IC. Pasal nak pergi tukar IC? Haji dah kan sekarang? Haji dah. Hajar dah kan? Hajar lah. Pergi tukar IC. Kadang-kadang kalau kat jemputan dah print lah 1,000, terlupa nak taruh haji, tukar. Ini kita tak nak. Biar manusia tak tahu kita bergelar haji, hajar pun tak penting. Kerana apa? Allah SWT yang tahu. Jadi kita kena betulkan apa dia? Nawaitu ini yang paling penting, yang utama dan pertama yang kita kena betulkan. Itu sebab Rasulullah bersabda. Apa sabda beliau? Baginda mengatakan, innamal a'malu binniyat. Semua amalan itu mesti disertai dengan niat. Bagaimana kita nak berniat? Apa simbol, bukti niat kita yang harus, dan bagaimana kita berniat? Niat kita, itulah pengakuan kita. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Baru betul. Bagaimana kita nak membuktikan harus umrah kita lillahi rabbil alamin? Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa atimul hajjata wal umrah lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah untuk Allah. Walillahi 'alan nasil hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan telah diwajibkan ke atas manusia untuk melaksanakan haji untuk Allah sahaja, bagi mereka yang mampu untuk sampai ke sana.
Jadi haji umrah mesti lillah. Jadi kalau kita pergi bukan lillah, baik cancel. Jumpa Haji Daud, saya ghostan dulu, tahun depan saya pergi. Atau jumpa Haji Maimunah, saya ghostan balik, baik jangan pergi. Kalau kita sedar yang pergi kita bukan lillahi ta'ala, kerana yang rugi kita, rugi duit, rugi masa, rugi kesihatan, rugi segala-galanya. Pergi balik bukan dapat pahala, dapat bala. Mungkin bala tak nampak kat dunia, bala kan kita lihat di akhirat. Tapi kalau niat kita sudah lillahi ta'ala, saya rasa yang ada kat sini pun tak senang duduk dah sekarang. Tak senang duduk pasal apa? Kalau boleh 2 hari bulan 6 tu kita nak besok jadi. Pasal apa? Orang sudah rindu, orang sudah bersedia. Orang mau pergi. Saya nak pergi banyak hal ni, saya banyak dosa ni. Saya banyak ni, banyak, tapi hutang mau bayar, jangan hutang tak bayar. Jadi kita betul-betul rindu ingin, apalagi orang yang belum pernah pergi, orang yang belum pernah lihat, orang belum pernah menghadirkan diri di Baitullah, belum pernah sampai ke makam Rasulullah SAW. Lagi perasaan dia kacau. Macam kita bilang orang tua tadi, 2 tahun belum pergi, jalan pun dah khusyuk je. Sudah teratur langkah, sudah baik, bahasa sudah indah, sudah mula pergi jumpa keluarga, teman-teman, minta maaf, tanya orang pergi haji, tolong ceritakan saya bagaimana berlaku kalau ini begini, ketika awak berada di saat ini buat apa. Jangan jadi macam orang haji yang saya bilang tu. 3 kali pergi haji dah. Awak buat haji apa? Saya buat haji mabrur. Awak pergi ni buat haji apa? Haji mabrur, dia bilang. Ini betul ini. Haji yang keempat dia nak pergi, orang tanya kalinya nak buat haji apa? Haji mabrur. Haji tu ada berapa? Ada 3 kan? Haji qiran, haji tamattu', haji ifrad. Haji mabrur tu balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ganjaran dari Allah. Ya, siapa yang mengerjakan haji dan haji itu mabrur yang diterima oleh Allah Ta'ala, haji yang baik maksudnya, orang itu tidak mendapat pahala kecuali syurga. Itu ganjaran pahala haji. Tapi dia bilang nak buat haji mabrur, berarti dia tidak tahu sudah 3 kali haji pergi. Orang seperti ini pergi dengan hati ke, atau pergi kerana ada duit? Kita boleh lihat di sini. Pergi, sebelum pergi baik, balik haji jadi kaki borak. Pasal apa? Dia balik haji, orang paling banyak modal cerita orang balik haji. Percaya tak? Orang paling banyak modal balik haji. Pasal apa? Semua dia nampak. Orang Afrika punya kasa, orang ini Afghanistan punya kotor, orang ini punya ini, orang ini banyak cerita, macam-macam bab dia boleh cerita. Berjilid-jilid buku dia boleh cerita. Sedangkan ini bukan haji, ini bukan umrah. Umrah ini kita nak mendapat keampunan balik seperti anak yang baru lahir. Seperti mana Rasulullah bercerita kepada Siti Aisyah. Tahu Siti Aisyah? Anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq, isteri Rasulullah SAW, yang salah satunya anak dara yang paling muda. Dia tu salah seorang wanita yang paling banyak melakukan ibadah. Apa yang Rasulullah cakap, semua dia akan bikin. Sampai kerana dia muda di antara isteri, dia merasa dia punya kekuatan. Ya Rasulullah, laki-laki untung. Rasulullah bilang pasal apa? Senang aja nak masuk syurga. Pergi perang jihad masuk syurga. Betul lah? Orang perang sabilillah masuk syurga kan? Di mana orang Palestin hari ini yang dia zalimi oleh orang-orang Yahudi. Seperti mana yang berlaku di Sarajevo dulu, di saat umat Islam diserang. Orang ni masuk syurga. Kami perempuan bagaimana? Rasulullah melihat istrinya begitu gairah untuk mendapatkan pahala syurga. Rasulullah SAW manusia yang paling sayang kepada umatnya. Sayang Rasul kepada kita, kita pun tak sayang dia lah. Rasulullah punya sayang kepada kita, nak dibandingkan kita sayang kepada dia, memang kita tak sayang dia lah. Jadi Rasulullah beritahu kepada istrinya, apa dia? Aisyah, haji itu, kalau kau pergi haji, samalah macam kau pergi perang, macam laki-laki pergi perang. Jadi wanita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, oleh Islam. Wanita pergi haji itu bukan hanya mendapat haji mabrur, dapat pahala seperti orang perang fisabilillah. Apa dia balasan orang fisabilillah? Syurga yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Perempuan, jangan ingat perempuan tak ada tempat dalam Islam. Tinggi tempat wanita di dalam Islam. Sampai bidadari yang paling cantik pun dalam syurga siapa? Siapa? Tak nak, perempuan tak menyaut. Yang paling indah dalam syurga pun adalah perempuan, bidadari yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana perempuan itu istimewa, maka Allah Ta'ala menyediakan perempuan juga dalam syurga. Jadi itulah, kita kena betulkan kita punya niat dulu. Jangan kita pergi seperti mana ada pepatah syair Arab mengatakan, keledai Isa pergi ke haji, balik haji tetap keledai. Keledai tahu kan?
Kalau dia pergi umrah, dia pergi mana pun, dia balik tak kelantai. Maksud penyair ini mengatakan, janganlah kita pergi ke Mekah. Kalau kita sekarang keadaan kita begini, balik pun kita begitu juga. Kalau masih juga begitu, masih juga suka borak, masih juga suka yang bukan-bukan, berarti kesan daripada apa yang telah kita lalui itu kurang. Bukan berarti kosong. Mungkin kosong juga. Kalau niat kita tidak lillahi ta'ala, kalau niat lillahi ta'ala, cara perbuatan kita tidak betul seperti mana yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul, pun akan kosong juga. Jadi harus menyertai niat mesti lillahi ta'ala, pelaksanaan ibadah juga mesti lillahi ta'ala. Tak boleh ikut cara orang lain. Macam kita lihat minggu-minggu ini, bulan-bulan ini, keseluruh masjid yang ada di Singapura menyambut apa? Maulidir Rasul. Masjid yang ini pun tidak ketinggalan. Saya bertanya, sebenarnya yang kita nak sambut ini Muhammad bin Abdullah ke Muhammad Rasulullah? Siapa yang wajib kita? Kalau kita nak sambut lah, kita bilang kan, kalau kita yang sambut ni, orang sambut tidak tahu ni, sebenarnya bagi umat Islam yang harus wajib mereka besar-besarkan, ingat senantiasa Muhammad bin Abdullah ke Muhammad Rasulullah? Siapa? Muhammad Rasulullah. Kalau Muhammad Rasulullah, kita bermula daripada ketika turunnya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sehingga wafatnya beliau. Tapi kalau Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, itu hanya daripada kelahirannya sampai beliau belum menjadi Rasul. Hari ini kita menyambut Muhammad bin Abdullah yang banyak. Muhammad Rasulullah kita tidak sambut. Apa beza Muhammad Abdullah dengan Muhammad Rasulullah? Kalau Muhammad Rasulullah, itulah yang kita sebut wa asyhadu anna Muhammadun, yang kita sebut. Kita nak pergi Mekah sekarang, cari siapa yang mesti kita ikut? Muhammad Rasulullah. Kita nak sembahyang, cari siapa kita mesti ikut? Muhammad Rasulullah. Kita nak berumah tangga, cari siapa kita ikut? Muhammad Rasulullah. Kita nak berniaga, cari siapa kita ikut? Muhammad Rasulullah. Tapi hari ini kita tidak ikut Muhammad Rasulullah. Berapa banyak orang pergi Mekah, orang pergi haji, pergi umrah, cara siapa dia ikut? Cara Tok Syekh ni, cara Tok Syekh tu. Cara Muhammad Rasulullah ni tidak ingin nak ikut. Dia rasa tak penting dan tak perlu. Orang ni kan ada, Tok Guru ni kan ada, Tok Lebay ni kan ada, kita ikut sudahlah. Pergi bodoh-bodoh. Tak apalah, orang ni ada, kita ikut saja. Yang berdosa siapa? Masing-masing orang ada dosa kan? Masing-masing orang ada keinginan, ada harapan, ada permintaan. Jadi dia pergi nak meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia mesti berbuat cara yang betul. Buat cara betul baru dapat gaji yang betul. Buat tak betul, gaji mana dia dapat? Jadi itulah kita kena betulkan dulu. Sebelum kita cerita tentang umrah, kita nak pergi, haji nak pergi, mesti kita betulkan. Nah sekarang ni kita nak pergi Mekah, kita nak buat umrah, mungkin ada di antara kita nak pergi haji. Yang pertama yang mesti kita betulkan apa? Nawai itu kita mesti betul. Kemudian apa lagi yang perlu betulkan? Wa'timul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umrah itu untuk Allah. Bila Allah Ta'ala mengatakan untuk Allah, mesti ikut cara siapa? Cara Allah juga. Allah Ta'ala ajarkan haji, Allah Ta'ala tidaklah tunjukkan bagaimana kita nak tawaf, tapi Allah Ta'ala perintahkan ni kita harus bertawaf. Siapa yang menunjukkan? Itulah Muhammad Rasulullah SAW yang menunjukkan kepada kita. Maka dengan tegas beliau mengatakan, khudhu anni manasikakum, ambillah dariku segala-gala urusan haji dan umrahmu. Berarti kalau saudara Rasulullah bersabda, ambillah segala urusan hajimu daripadaku, ada tak yang kurang dalam urusan haji yang telah Rasulullah tunjukkan? Ada yang kurang? Kalau siapa yang mengatakan kurang, orang tu belum sempurna iman dia. Tapi hari ini banyak di antara kita menganggap yang Rasulullah tu kurang. Kerana apa? Kita ikut orang ni tak apa, kita ikut orang itu tak apa. Kita meletakkan orang itu lebih bijak, lebih pandai daripada Rasulullah SAW. Berarti kita tidak mengakui kesempurnaan yang telah Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Pada hari ini Allah Ta'ala telah menjelaskan, aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu, dan telah aku cukupkan nikmatku ke atas kamu, dan aku redha Islam itu sebagai agamaku. Allah Ta'ala sendiri telah mengatakan dia telah menyempurnakan segala bentuk ibadah yang telah diajarkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita masih ragu-ragu lagi? Kenapa kita masih tidak percaya lagi? Cuba tengok kita sembahyang hari ini, berbagai bentuk, macam dan ragam. Saya pernah bawa orang pergi haji. Satu ketika saya berbual dengan Ustaz Masbur, dia bilang ni ada baru. Ada jamaah haji saya jumpa ketika di Arafah, sibuk nak gali lubang. Kata Masbur, pasal apa nak gali lubang? Oh,
Kalau awak tak gali lubang, tutup dengan 7 batu, berarti awak punya haji ni kurang. Pasal apa? Pintu neraka kita kena tutup. Senangnya pintu neraka tutup dengan lubang dekat Arafah. Ini apa hal cerita ni? Satu makajah naik dekat Jabal Rahmah. Saya bawa orang pergi dekat jauh Jabal Rahmah, sebab bertemu Nabi Adam dengan Siti Hawa. Dia pun bertulislah kat situ nama saya. Makcik tulis apa makcik? Tulis nama anak saya. Kenapa? Anak saya ni belum ada jodoh. Alhamdulillah makcik dapat dah. Saya bilang, tengok muka saya. Saya masih kosong 3 lagi. Oh, dia marah saya. Saya bilang macam mana pula makcik marah? Makcik tulis ni nak anak makcik dapat jodoh. Saya bilang dapat lah ni, makcik tak nak pula. Jadi makcik tolak apa? Tolak rezeki. Ada kan nak cari jodoh pergi tulis dekat tiang batu tu? Batu tu boleh kasih jodoh ke? Kenapa kepercayaan ini harus kita bawa? Kenapa kita harus membawa hal-hal seperti ini ke tempat yang Allah Ta'ala menyelamatkan kita daripada neraka? Allah Ta'ala memberi kita syurga. Ini benda yang kita bawa yang bukan-bukan. Rasulullah bersabda, kalau seandainya satu percikan spark, tahu spark? Kalau kita tengok ada api, kan ada macam di apa Melayu panggil tu? Percikan. Rasulullah bersabda, kalau satu percikan api neraka tu jatuh ke bumi, lautan semua kering, bumi jadi arang. Betapa dahsyatnya api neraka. Allah menyediakan manusia untuk terlepas daripada api neraka ketika mereka berada di bumi Allah. Tak kira pergi haji ataupun umrah. Yang kita cari apa? Nak gali lubang, tutup pintu neraka. Apa perlu nak tutup pintu neraka kalau Allah Ta'ala sudah jauhkan, lepaskan kau daripada neraka? Betul lah. Kau nak pergi tutup pintu neraka buat apa sedangkan kau sudah terlepas daripada neraka? Jadi hal seperti ini jangan kita bawa. Kenapa orang membawa hal-hal seperti ini? Kerana dia melaksanakan haji dan umrah bukan secara siapa? Secara Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tidak mau. Apalagi kalau nak pergi dengan saya, nak berangkat dengan saya, kita kena betul-betul tahu hal yang mesti kita lakukan. Kerana apa? Sampai sana nanti kita masing-masing buat cara kita. Kita masing-masing nak berurusan kan. Selepas kita bikin umrah, ada yang rajin nak bikin tawaf, silakan buat tawaf sebanyak mungkin. Bikinlah satu hari 5 kali, 10 kali pun silakan. Bikin, buat tawaf. Nak mengaji, nak berzikir, nak berdoa, silakanlah, buatlah. Di sanalah tempat kita nak benar-benar menunjukkan yang kita sungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi jangan sana rajin, sini balik subuh tak sembahyang. Jadi kita perlu tahu apa yang mesti kita laksanakan. Nah, kita semua sudah dibagi, semua ada buku ni kan? Ada bawa tak? Okey, bawa kita buka sekejap. InsyaAllah nanti memang tak habis hari ini. Kita pergi sekali lalu, kita lihat, nanti insyaAllah, kita pergi Mekah ke Madinah dulu? Madinah dulu, okey, baik. Jadi kita pergi Madinah, kita biasa tinggal 2 hari di sana kan? Nah, di Madinah lagi, di situ nanti kita akan buat praktikal. Kita akan tunjukkan lagi, kita akan betulkan lagi, kita akan pastikan yang kita, hal-hal yang kita nak laksanakan ni, kita tahu. Kalau tak tahu setengah-setengah, tak jadi. Sebab yang nak bikin umrah ni, kita masing-masing kita punya diri. Nak bikin haji masing-masing diri. Apa dia kena dengan saya? Oh, tak apa, Ustaz Rahman ada. Apa yang saya boleh bikin? Kalau kita baca salah, niat kita salah, saya boleh kasih markah, saya boleh tambah ke? Kalau tak ada gula-gula, minta saya boleh beli, kasih lah. Kalau nak makan kurma tak ada, saya boleh kasih kurma. Kalau kurang makan, saya jumpa Haji Daud. Haji Daud tak nak kasih, balik kita minta ganti. Tapi kalau ibadah kita salah, pelaksanaan umrah kita salah, siapa yang nak ganti? Tak ada ganti dah. Kosong, pergi benar-benar, balik kosong. Pahala umrah tak dapat. Jadi ini kita kena pastikan. Jadi kita pergi sekali lalu, kita lihat dulu apa yang perlu kita tahu. Dan insya-Allah kelanjutannya nanti kita akan berada di Madinah, kita akan buat praktikal 1 hari, 2 hari. Sebab umrah itu tidak payah. Kerja umrah itu mudah. Lain dengan haji. Kalau haji itu banyak kerja dia, tapi umrah tidak begitu sulit. Kita pergi, kita berniat, kita pakai ihram, masuk miqat, terus kita tawaf sampai ke Kaabah, kita tawaf, habis tawaf kita sa'i, lepas sa'i cukur rambut, cukur apa? Rambut. Assalamualaikum, selesai sudah. 2 jam selesai. Kalau orang tak jam, saya ingat 1 jam mungkin selesai ya. Kalau tidak sibuk, 1 jam. Kalau sibuk mungkin 2 jam. Habis sudah urusan umrah kita. Kita masih ada masa lagi. Apa lagi? Umrah selesai dah. Habis dah. Duduk kat rumah lah. Tak pergi masjid. Pergi shopping. Jangan. Arab Street macam-macam boleh beli. Tasbih boleh beli. Songkok kurma pun banyak. Tak usah gaduh-gaduh lah.
Tapi biasa kebiasaannya lah. Pergi semua nampak khusyuk aja. Beg pun macam tak makan dua minggu. Beg kurus, kempis. Saya kerja tengok kan, angkat beg pun ringan. Balik, Haji Rahim tolong, Ustaz tolong. Berderet-deret. Satu orang tak cukup satu beg, 2-3 beg. Tak cukup yang tu, gantung lagi. Silalah belanja. Allah Ta'ala pun menyuruh kita berbelanja sewaktu haji. Tidak ada kesalahannya. Tidak ada kesalah dalam berniaga. Allah perintah berniaga sewaktu haji. Tapi bukan itu tujuan kita. Kita kena faham. Bukan itu matlamat dan tujuan. Baik, kita buka pada muka surah yang pertama. Perkara yang paling mustahak sekali dalam ibadah haji ialah rukun. Itu mesti kita. Kenapa? Kalau tertinggal rukun, haji atau umrah kita akan jadi batal. Jadi apa yang kita nak ceritakan, kita nak baca yang menyangkut masalah umrah sahaja. Masalah haji kita tidak cerita dulu. Kita menceritakan tentang umrah saja. Kita lihat muka surat pertama sekali. Perkara yang mesti dikerjakan jika ada yang tertinggal, haji yang tidak sah. Itu kita punya rukun. Ada rukun umrah, ada rukun haji kan. Kita lihat di sebelah kanan, rukun umrah. Yang pertama niat serta memakai ihram. Kedua tawaf. Ketiga sa'i. Keempat bercukur atau bergunting dan tertib. Jadi rukun umrah ada berapa? 5. Pertama, niat dengan ihram. Niat dengan memakai ihram. Kalau kita pakai ihram, belum berniat, itu belum pakai lagi. Tapi setelah kita menggunakan ihram, kita berniat, barulah jatuh pantang larang yang harus kita jauhi. Kalau kita berbuat, kita akan kena dam. Niat serta memakai ihram. Kemudian tawaf. Sampai di Mekah, setelah sampai di Kaabah, kita mulakan tawaf. Kemudian sa'i antara Safa dengan Marwah. Kemudian kita bercukur. Laki-laki disunahkan untuk gunting botak. Nak tengok handsome tak handsome, juga botak sekali lah. Kemudian tertib. Tertib maksudnya kita tidak boleh buat sa'i dulu, kemudian baru tawaf. Tidak boleh melakukan tawaf dulu tanpa mengenakan ihram. Ini rukun. Kita salah, umrah kita tidak sah. Senang tak susah? Senang tak susah? Senang kita punya haji-haji angguk gitu sekali je. Mana tak nampak susah lah tu. Buku ada sama kita, tidak ada masalah lah. Bila kita tidak faham, balik kita boleh ulangi lagi Okey, kemudian kita buka kepada muka surah yang kedua. Kita lihat ada wajib umrah. Tadi rukun umrah bila tertinggal salah satu di antaranya ataupun salah tersilap dalam pelaksanaannya, kita punya umrah itu batal. Yang kedua wajib umrah. Wajib ini kalau kita tidak buat, boleh diganti dengan denda. Denda ni macam-macam lah. Ada kambing, ada unta, ada cukup kasih makan orang miskin, ada cukup begini berpuasa dan begitulah di antaranya. Ini wajib umrah hanya 3 saja. Pertama, ihram di miqat. Kedua, tawaf wida'. Dan ketiga, menjauhi larangan ihram. Ihram di miqat maksudnya apa? Kita mesti berihram dan berniat. Mesti, yang kita bilang tadi, ihram dan niat kan? Mesti berniat dengan ihram itu di miqat. Apa miqat? Batas. Batas yang memisahkan antara kita dengan tempat yang akan kita tujui. Setelah kita masuk dalam miqat, kita telah terikat dengan segala perundang-undangan. Tidak boleh kita berbuat sesuka hati lagi. Bila kita telah sampai miqat, rambut tak boleh cabut, misai tak boleh cabut, wangi-wangian tak boleh pakai, dan semua larangan yang dilarang mula berlaku ke atas diri orang yang telah berniat dan berihram tadi. Faham tak? Kalau tak faham, beritahu tidak faham, saya fahamkan. Jangan nanti dah sampai ujung, kita tidak faham. Mudah saja, umrah tidak susah. InsyaAllah nanti sampai di Madinah kita boleh ulang lagi. Tapi di sini kalau tidak faham, tolong tanya. Sebab kalau sudah faham, kita boleh pergi kepada hal-hal yang lain yang kita rasa tidak kurang pentingnya untuk kita tahu. Ihram di miqat, saya ulangi lagi. Kalau kita dalam kapal terbang nantilah, kita akan berhenti. Yang pergi dengan saya nanti akan berhenti di Dubai kalau tak silap Dari Dubai kita akan naik kapal terbang lagi untuk menuju ke Jeddah. Nah, dalam kapal terbang kita akan berniat. Biasanya pesawat tu akan beritahu kepada kita, dan kita pun biasa ingatkan kepada jemaah juga, yang dalam masa beberapa minit lagi kita akan sampai kepada miqat. Sama ada Yalan Lam ataupun Qarnul Manazil. Kalau kita di Madinah, Bir Ali betul. Okey, tidak ada masalah. Kita akan ke Madinah dulu. Dari Madinah nanti kita akan dengan kenderaan, kita akan berhenti di Bir Ali. Di situ Rasulullah mengenakan ihram, kita pun akan berihram di situ. Sembahyang 2 rakaat di masjid.
Kemudian kita niat dan kita akan jalan untuk menuju ke Mekah. Jadi alhamdulillah tidak susah lah kalau kita ke Madinah dulu. Sesampainya di Mekah dengan keadaan kita ihram, kita tahu ihram laki-laki dua pakaiannya, harus menanggalkan semua pakaian berjahit, kenakan dua pakaian putih yang disunahkan. Dan wanita, pakaian ihram mereka adalah seperti mana pakaian sembahyang. Hanya saja tidak dibenarkan wanita menutupi muka. Kadang ada perempuan dia tutup muka kan, yang pakai tutup macam pakai cadar orang bilang kan. Nah, ketika ihram tidak dibolehkan, dan tidak dibolehkan juga memakai sarung tangan. Kadang-kadang perempuan takut tersentuh nanti batal sembahyang apa semua kan. Jadi Rasulullah melarang kepada wanita yang mengenakan ihram untuk menutup muka ataupun mengenakan sarung tangan. Mereka tidak dibenarkan. Sarung kaki silakan, bagi perempuan tidak ada masalah. Kalau dia nak sembahyang pun dia akan tutup kan. Tapi sarung tangan dan sarung muka tidak dibenarkan untuk wanita menutupinya. Laki-laki, kain ihram dia kita tahu dua helai, harus berpakai ya. Seperti mana yang saya rasa semua di sini tahu dah nak pakai kan. Ke ada yang belum pernah pakai lagi? Kalau ada yang belum pernah pakai, nanti bulan depan kalau kita ada pertemuan, insyaAllah Haji Rahim ditunjukkan. Sebab biasa kalau yang pakai-pakai ni Haji Rahim pakar. Kemudian kita mesti menjauhi segala larangan. Nah, larangan ini kita kena tahu. Sebab kita, larangan ini bukan sesuatu yang dilarang oleh agama, tidak. Pakai minyak wangi, agama larang, tidak. Pakai berus gigi, agama larang, tidak. Sikat rambut, agama larang, tidak. Cabut rambut, cabut dia, agama larang, tidak. Ketik kuku, agama larang, tidak. Semuanya perkara itu dibolehkan dan disuruh oleh agama. Tapi ketika telah kita mengenakan ihram, masuk ke miqat, kita dilarang, dihalang untuk berbuat hal-hal yang sedemikian. Tidak boleh. Kalau kita berbuat, maka kita dikenakan apa? Dam. Dam tu bahasa apa? Bahasa Arab. Tahu dam tu mana dia berdam? Dam tu bukan kambing. Dam tu bukan denda. Dam tu maknanya darah. Bahasa Arab dam tu maknanya dia darah. Jadi maksudnya kalau orang buat salah kena denda, dia kena sembelih kambing. Itu maksud dia. Kambing tu keluar darah kan? Itu maksudnya. Jadi bahasa Arab dam tu darah, blood. Nah, tapi kita hari ni sebut dam tu denda. Dam denda. Dam tu bukan denda. Tapi maksud dam itu ialah yang kita fahamkan dam itu adalah denda atas kesalahan yang kita lakukan. Jadi ada rukun, ada wajib. Ini dua yang harus kita ingat. Rukun kalau tertinggal, umrah kita jadi apa? Rosak dan batal, tidak sah. Wajib kalau tersalah boleh digantikan dengan dam. Tapi kalau boleh, dua-dua kita tak nak lah. Rukun tak nak salah, haji tak mau rosak, denda pun tak nak kena. Kalau kita rasa banyak duit sangat, ingin nak denda, tak payah, bagi je saya. Sedekah ke, hadiah ke, sedekah saya tak boleh terima lah, hadiah boleh lah. Kalau berasa banyak sangat kan, ingat sengaja nak cuba-cuba, nak buat salah sikit ke apa, tak usah lah, action nak buat terlupa. Jangan action nak buat terlupa. Dah tahu dah, sabun ni tak boleh pakai, cuci juga sabun wangi. Ustaz, saya tadi masuk bilik air lepas makan, saya tercuci dengan sabun wangi. Awak ingat tak? Saya terlupa. Kalau terlupa tidak apa-apa. Tapi kalau action terlupa dan awak membiarkan dengan tidak kena denda, haji awak kena minus lah. Bukan semuanya batal. Tidak. Itu wajib kan? Wajib haji kan? Rosak. Tapi jangan action macam nak tak sengaja. Dia tengok kawan dia, sekali jumpa. Ustaz, apa pasal? Apa pasal kau jumpa 2 kali ni? Lah, aku garuk-garuk sekali, aku pengen rambut jatuh lah. Aku tak ingat pagi biasa gosok gigi. Aku tanyalah, Ustaz kata apa? Kalau terlupa tak apa. Dia pun rasa macam geram, dia tak buat kan. Dia pun action macam nak tersalah. Jangan action. Kalau sekali masak kuah pedas, action termasam tak apa. Nak test laki marah ke tidak, okey, itu proceed. Itu boleh. Ya kan? Sekali goreng ikan, angit sikit. Nak uji laki biar kesabaran, tak apa. Tapi jangan selalu. Nanti selalu laki cek tempat lain pula untuk makan. Nanti baru jadi hal pula. Sekali-sekali boleh. Ataupun action sekali balik tak masak. Ya kan? Nak tengok laki sabar ke tidak kan? Tapi ini jangan action. Jangan nak cuba-cuba nak main menggurau. Jangan menggurau. Kalau boleh kita jangan sampai ada satu pun yang terlekat yang sampai kita lakukan. Kalau boleh insya-Allah berdoa dengan Allah Ta'ala sampai jangan terlupa benda yang tak boleh pun kita berbuat. Jangan. Kita nak menunjukkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kita datang sudah bersedia. Kita macam perang ni kan. Rasulullah mengatakan perempuan kalau pergi haji macam perang. Jadi kalau nak perang ni, kalau lembek-lembek, loya-loya, tengkuk macam tak boleh lah. Orang nak perang nampak, alamak dia ni muka macam rimau, nampak orang macam nak makan, macam gitulah kita kena pergi. Jadi kita kena pergi bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mesti dengan keadaan yang sudah bersedia. Allah Ta'ala sediakan bukan kecil lah. Allah Ta'ala sediakan kepada kita
sesuatu yang besar. Kalau percikan dia boleh menghanguskan bumi, kita dijauhkan oleh Allah Ta'ala apinya, bukan percikannya, apinya kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terlalu besar, bukan kecil. Di sini sebut satu subhanallah bihamdi subhanallah azim, cukup penuh langit dan bumi satu kali sebut. Kalau sebut di Masjidil Haram berapa sekali sebut? 100,000 kali pahala dia. Siapa dia manusia mampu nak mendatangkan sesuatu yang lebih besar seperti langit dan bumi ni 1,000 kali? Tak ada. Duit yang kita belanjakan RM1 diganti oleh Allah Ta'ala dengan RM100,000. Berapa kita kena bayar umrah? Banyak mana? RM1,000, RM2,000. Semua diganti oleh Allah SWT dengan lebih besar lagi. Jadi kalau Allah Ta'ala telah menyediakan sesuatu yang besar, kita kena pergi dengan keadaan yang kita sudah prepare, sudah bersedia. Ibarat kata kita nak pergi bertempur di medan tempur. Tak pandai berenang, Melayu bilang, kalau kail sejengkal jangan cuba lautan dalam. Tapi kita boleh cuba kat pasar sekarang, tak ada kail pun tak apa. Sekarang sudah zaman IT. Lautan dalam kita bilang pasar kita boleh pergi. Tak nak pergi pasar, supermarket boleh dapat ikan merah. Ya kan? Betul, kalau kail sejengkal jangan cuba lautan dalam. Berarti kalau kita rasa belum mampu dan belum bersedia, pergi nak cuba-cuba tak usahlah. Kerana kita belum bersedia sebenarnya, kita belum bersedia. Belum bersedia nak untuk menunjukkan di hadapan Allah Ta'ala yang kita ni datang betul-betul sudah ready. Ya? Tiap orang pergi haji kalau balik tak pernah puas. Ada duit nak pergi lagi. Tanya pasal apa? Tak tahulah, dia daya tarikan tu. Memang saya sendiri pun sudah berapa kali haji, berapa kali umrah pun tidak pernah merasa puas. Ajak saya pergi mana pun saya tak nak. Pergi Mekah nak, mesti saya nak. Betul tak? Siap, betul, subhanallah. Cuba tengok orang balik haji cerita macam nak kiamat. Kena duduk dengan orang Afrika lah, kena inilah, susah, sakit, demam, macam nak meninggal kat dalam hospital pun ada, yang meninggal pun ada. Tapi balik nak pergi lagi. Saya bilang kalau awak dah tahu susah, macam nak meninggal, kenapa nak pergi lagi? Saya pun tak tahu nak cerita. Betul tak? Kita yang ada kat sini ramai dah pergi haji dah, saya kenal lah. Pergi haji, pergi umrah, mungkin ada yang dah 2 kali. Tapi kenapa nak pergi lagi? Itulah sesuatu yang kita tak dapat nak ceritakan dengan bahasa lidah. Tetapi hati kita yang menggerakkan, yang menyebabkan kita ingin nak pergi 3 kali, 4 kali. Tapi jangan nak pergi pasal salah. Nak pergi kerana kita merasakan belum puas haji aku mungkin, umrah aku belum betul, aku nak begini nak begitu. Itulah keinginan. Allah Ta'ala telah tanamkan apa? Cinta kita kepada bumi Allah yang mulia itu, iaitu Kaabah. Cinta kita kepada makam Rasul SAW dan para sahabatnya, sehingga kita merasa tak puas tak pergi. Dengan wheelchair pun nak pergi, pikul pun tak apa, sediakan duit untuk orang pikul buat tawaf dan tolak orang tolak sa'i. Kenapa? Kerana hati kita telah jatuh cinta dengan tempat yang telah kita lewati dan kita lihat. Itulah keistimewaan daya tarikan yang tidak ada tara bandingnya dengan tempat-tempat yang lain. Oh, kita pergi masuk, dah pergi Australia, Gold Coast. Oh, tempat dia pergi sekali, 2 kali, 3 kali. Malas nak pergi itu lagi. Buat apa? Pergi dah. Betul tak? 2-3 kali pergi, tak nak pergi dah. Tapi Terengganu orang suka pergi banyak kali. Dah pergi, nak pergi lagi. Dah pergi, tak tahu apa yang dia suka, saya pun tak tahu. Negeri Terengganu ke, ada kolam yang panas dia ke, ada air, pasal ada air terjun dia ke, pasal makan dia ke, pasal mek dia ke, pasal awang dia, wallahu alam, saya pun tak tahu kenapa orang suka sangat nak pergi. Apa sekalipun tempat itu 2-3 kali kita akan bosan. Tapi Mekah dan Madinah tidak pernah orang bosan. Jadi begitulah. Mesti pasti dan betul, dan kita berdiri di hadapan Allah ketika kita berada di Kaabah, segak kita bersedia. I am ready dah, sedia buat tawaf. Tapi jangan kerana ready sangat orang mau kita senggol. Kan? Kita berbuat sesuai dengan apa yang diajarkan. Jadi wajib rukun haji, rukun umrah mesti jangan salah. Kita punya ibadah batal. Kemudian wajib umrah kalau tersalah itu dapat diganti dengan denda. Tapi kalau boleh pun itu pun tidak mahu kita lakukan. Kemudian kita lihat hal-hal yang disunatkan ketika hendak melaksanakan umrah. Kita lihat umrah haji, kita tinggalkan dulu lah. Kita tengok umrah. Ke haji nak cakap juga, Dut? Kalau itu kita kena reverse balik lah. Kalau haji dan umrah perlu kita lihat. Tapi saya cakap pasal umrah tu lah, sebab buku ni ada bersama kita kan. Tidak ada beza antara haji dengan umrah, cuma beza sikit-sikit aja. Jadi sunat umrah ini disunatkan kita mandi. Sebelum kita mengenakan pakaian ihram, disunatkan kita mandi. Jadi kalau kita, alhamdulillah lah, kalau kita di Madinah tak ada masalah kan. Di hotel kita boleh mandi sepuasnya. Nak gunakan sabun minyak wangi, silakan gunakan.
Lepas mandi, kita gunakan pakaian ihram, kita solat 2 rakaat. Lepas kita menggunakan ihram, pakai tu, kita sembahyang 2 rakaat. Dan ini akan kita lakukan di mana? Di Bir Ali. Di Bir Ali, di sebuah masjid, di mana tempat Rasulullah berhenti melakukan ihram. Di situ kita akan berhenti dan solat. Kemudian juga disunatkan kita melakukan salat sunat tawaf. Ini setelah kita melakukan tawaf. Jadi saya ceritakan, setelah kita mandi dengan bersih-bersih, kita mengenakan pakaian ihram kita sembahyang di masjid, selepas masjid kita pun niat. Macam mana nak berniat? Macam-macam boleh. Kita nak bilang nawaitu umratan lillah boleh, labbaik Allahumma umratan pun boleh. Nak cakap bahasa Melayu, ya Allah saya berniat untuk tawaf pun boleh. Niatlah yang penting. Tawaf dia dan lillahi ta'ala tu mesti ada. Tawaf untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita sudah bilang tawaf untuk Allah, kita ada apa-apa? Apa yang kita ada? Apa yang kita apa? Kita ada apa? Kita tak ada apa-apa lah. Kalau sudah kita bilang Allah punya, kita ada apa? Kita tak ada apa-apa. Jadi apa yang tinggal? Kita berbuat seperti apa yang telah ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana Rasulullah mengajar kita untuk melaksanakan umrah? Habis mandi, kenakan pakaian ihram, kita berniat untuk melakukan umrah. Kita pun disunahkan membaca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lah. Baca. Dalam perjalanan tu kita baca. Lebih kurang ambil masa saya ingat mungkin 5-6 jam. Dari Bir Ali untuk menuju ke Mekah. Kita baca. Satu kali baca, Masya Allah, berbanyak Allah Ta'ala. Baca sebanyak-banyaknya kita baca. Kalau kita terbatal wuduk pun tidak jadi masalah lah, berhenti kan. Nanti bas akan berhenti kat mana-mana, kita akan makan, kita akan minum, sambung lagi jalan. Sampailah kita menuju ke Mekah. Sampai di Mekah biasanya kita akan terus menuju ke hotel dulu. Jadi kat mana? Kata Surur? Di Mekah. New Safah yang dekat depan Surur kan? Oh dekat lah. Kita punya hotel dengan tempat tinggal kita terlalu dekat tak jauh. Saya ingat jalan 2 minit sampai. 2 minit sampai. Alhamdulillah tidak jauh. Ini di antara kemudahan yang Hamidah Travel boleh sediakan untuk kita. Alhamdulillah lah. Lagi dekat lagi baik. Lagi banyak kali boleh pergi ke masjid sembahyang, ya tak? Kalau jauh, Zuhur orang nak pergi, orang fikir, Allah panas lah. Awak pergi dulu lah, nanti maghrib saya pergi. Jadi kita dapat tempat dekat. Alhamdulillah, kita bersyukur dengan Allah SWT. Sampai simpan barang, kita umumkan bila kita nak pergi umrah, kita akan beritahukan, kita akan berkumpul dan kita akan berjalan. Tapi ingat, kita sudah terkena segala larangan yang telah tentukan. Sebab kita sudah berniat tadi kan, tak boleh lagi nak bermakeup-makeup, ya kan? Takut nanti orang tengok bibir pucat, nak taruh lipstick sikit, tak boleh dah. Nak selit sini sikit pun tak boleh dah. Laki-laki apa lagi, rambut pun tak boleh bersikat kan, topi tak boleh pakai. Nak tarik jambul sikit kan, nak spray-spray pun dah tak boleh lah. Nak bawa minyak wangi dan Hill ke Gucci nak pakai pun dah tak boleh lah. Tunggu nanti lepas botak baru boleh pakai. Kita masuk, kita jalan, kita berjalan, kita menuju ke masjid. Bila kita masuk ke dalam masjid, apa yang akan kita ingin untuk melihat? Kaabah. Ketika kita melihat Kaabah, kita disunahkan membaca doa dia. Kalau orang tak faham baca doa dia, cukup baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fahina rabbana bis salam wa adkhalna jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'ala jalal wal ikram. Tapi yang disunahkan kita untuk membaca, ini saya ada bawa. Saya tengok tadi, Masya Allah, hajah-hajah yang nak pergi ni semua buku tebal-tebal lah. Tengah baca. Rasulullah mengajar kita, haji dengan umrah, mana yang lebih banyak? Haji dengan umrah, mana yang lebih banyak dia punya kerja? Haji lah, brother. Haji lah. Umrah sikit dia, haji kan? Rasulullah mengajar kita untuk membaca doa dalam haji tu, ini aja. Belakang kosong. Tak ada apa-apa. Ini aja doa dia. Yang Muhammad Rasulullah SAW mengajar kepada kita untuk membaca dalam melaksanakan haji, ini sahaja. Yang tebal-tebal tadi kita tengok tu, semua tidak ada, bukan dari Muhammad Rasulullah. Tapi tak salah kita nak baca. Kalau kita boleh baca bahasa Arab, kita boleh baca Jawi dengan baik, kita nak baca, tak tahu apa nak baca, kita baca tu baik. Tapi yang paling afdal, yang paling baik kalau tanya saya, cukup ini apa yang diajarkan Rasul SAW kita baca. Semasa kita melakukan tawaf, luahkanlah perasaan hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Buku yang kita bawa tadi orang karang. Orang tu karang bersesuaian dengan perasaan dia. Kalau dia kaya, dia tak minta kaya kat situ.
Kalau dia cantik, dia tak minta cantik kat situ. Kalau dia banyak anak, dia tak minta anak kat situ. Tapi kalau kita ni, mungkin kehidupan rumah tangga tidak bahagia, mungkin anak kita lama dapat jodoh, mungkin kita bermasalah dengan jiran tetangga, mungkin kita merasa kita punya penyakit tidak terobat. Kita luahkan perasaan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak perlu nak ikut buku itu. Ini sahaja yang diajarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan ibadah haji. Banyak ke sikit? Kecil aja. Nak tak? Tahu siapa yang bikin ni? Kakak saya. Saya bilang, Kak, tolong fotokopi, nak buat apa? Saya nak kasih orang hari Minggu ni. Saya nak cari kelebihan sikit, dia bilang. Bagi saya fotokopi, suruh bagi. Jadi ini Hamidah Travel free, tak payah bayar. Nanti akan saya kasihkan. Semua akan saya kasihkan. Jadi niat, saya bilang macam-macam. Kalau di sini niat ni kita katakan, saya tulis labbaik Allahumma umratan. Maksudnya, ya Allah, aku datang menyahut seruanmu dengan melaksanakan umrah. Bahasa Melayu pun boleh. Ya Allah, saya datang untuk umrah lillahi ta'ala. Kemudian ketika kita, lepas tu baca talbiyah. Di sini ada talbiyah, labbaik Allahumma labbaik sampai akhir. Kemudian doa ketika melihat Kaabah. Saya pun lupa dah, akan tengok. Allahumma zid hadzal baita tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarafahu wa karramahu mimman hajjahu aw i'tamara tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa birran. Ini nanti makna dia kita terangkan kat sanalah. Kemudian kita terus pergi menuju ke Hajar Aswad untuk kita melakukan tawaf. Di situ kita akan berdiri di depan jadi garisan Hajar Aswad. Kita akan baca bismillah Allahu akbar dengan tangan kita melambai kepada Hajar Aswad. Kalau jauh, kalau dekat memungkinkan kita cium Hajar Aswad, itu lebih afdal. Kalau tak mampu, cukup dengan tangan. Istilam dengan tangan. Kalau tak ada tangan, boleh dengan tongkat. Ya kan? Kadang-kadang orang tangan dia tak boleh. Rasulullah pernah juga beristilam dengan menggunakan tongkat. Nah, bila kita beristilam dengan tangan mengarah ke Hajar Aswad, disunahkan kita kucup tangan kita. Sebab Rasulullah juga ada beristilam di Rukun Yamani, tapi Rasulullah tidak mengucupi tangan, hanya di Hajar Aswad. Setelah itu kita pun berjalan dah. Jalan dengan keadaan sebelah kiri kita kan, jalan sampai Rukun Yamani. Umpamanya contohnya ini Hajar Aswad, kita mula di sini. Kita berjalan, kita baca bismillah Allahu akbar. Kita punya bahu sebelah kiri kan, kita pun jalan pusing. Apa nak baca kita bacalah. Tu saya bilang, kalau nak pakai buku tadi, pengarang tadi, karang sesuai dengan apa yang ada pada diri. Kita ada di depan Kaabah, Allah Subhanahu Wa Taala sedang menanti dan mendengar, malaikat sedang menjadi saksi, malaikat mengatakan amin, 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 amin kan. Apa yang kita nak minta? Jangan minta rumah besar, jangan minta kereta besar. Kalau saya kat kampung, jangan minta kebun banyak, tapi minta, ya Allah, kuatkan iman saya, matikan saya dalam iman. Berikan keampunan kepada mak bapak saya, jadikan anak saya anak yang soleh, matikan saya dalam la ilaha illallah, matikan saya dalam begini. Ini yang kita kena minta. Minta banyak-banyak. Rumah besar kita nak minta. Kita semua orang ada duit saving tak? Jangan malu-malu lah. Semua ada duit tak dalam bank? Ada. Banyak sikit ajalah. Ya kan? Duit tu siapa yang cari? Kita cari kan? Kita mati, duit tu belum ambil belanja lagi. Betul tak? Apakah kita akan mati dengan duit tu pun kita akan belanja habis? Tak, kita mati dulu, duit tu tinggal waris anak-anak kat belakang yang nikmat. Bayangkan, kita yang cari itu duit. Mungkin dalam bank kita sekarang ada 200,000. Belum sempat 200,000 kita guna, kita dah innalillah lah. Berarti bukan harta kita. Jangan minta banyak duit. Jangan minta rumah besar, kereta besar. Minta iman yang kuat, iman yang sempurna, kesalahan yang diampunkan, dosa yang dapat dihapuskan. Ini yang perlu kita minta. Selamatkan anak, isteri, keluarga, suami, mak, bapa, adik-beradik, jiran, tetangga. Sekarang ni lagi lebih. Ya Allah, jangan hantar tsunami dengan adanya kasino. Ya Allah, tolakkan bala, jangan sampai gempa bumi kerana kemaksiatan yang berlaku di negara kita sekarang. Selamatkan negara kami, ya Allah. Ini bencana. Tua Payoh sudah goyang tau. Betul tak? Goyang sudah Tua Payoh. Betul. Pulau Singapura ni tidak termasuk dalam aliran gempa bumi. Itu teori manusia. Allah Ta'ala nak kasih apa boleh buat. Allah Ta'ala kata kun fayakun, habis. Tapi insyaAllah mudah-mudahan terhindar. Itu yang kita kena minta. Kita jangan minta selamat diri kita saja, kita kena minta selamat negeri kita, kerana keluarga, anak isteri kita ada di sini. Kemudian kita jalan, kita pusing daripada sini Hajar Aswad, jalan. Ingat, nanti saya akan terangkan di pelarangan sedikit. Jalan terus kita pusing sampai Rukun Yamani yang ujung ini.
Kalau memungkinkan kita untuk menyentuh dengan tangan, itu lebih afdal. Rasulullah berbuat istilam dengan tangan. Kalau tidak mungkin, jalan sajalah. Ya kan? Jalan amul daripada sini sampai ke Hajar Aswad. Rasulullah mengajar kita membaca doa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sampai sini satu pusingan dan kita berulang sebanyak berapa kali? 2 kali. Bagi kaum lelaki disunahkan untuk berlari-lari anak untuk pusingan yang berapa pusingan? 3 pusingan. Harwil. Hanya laki-laki, perempuan tidak. Jadi kalau suami yang bawa bini, jangan tinggalkan bini lari jauh-jauh. Mentang-mentang dia lari, pas anak nak tunjuk macam dia lari, ditinggalkan bini. Tak boleh. Dia boleh lari anak saja. Ya kan? Nampak macam dia jogging slow-slow. Jadi tetap bersama isteri dia. Jangan tinggalkan isteri dia. Jadi kita berpusing sebanyak 7 kali dalam keadaan selepas kali yang ketiga bagi lelaki jalan seperti biasa. Habis daripada itu kita pun terus pergi menuju ke makam Ibrahim di belakangnya. Nah, sewaktu kita berjalan untuk menuju ke makam Ibrahim, Rasulullah membaca wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ambillah daripada makam Ibrahim ini untuk tempat kamu bersembahyang. Nah, selepas itu sembahyang 2 rakaat. Pada sembahyang kita berdiri menghadap ke multazam dengan mengangkat tangan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita nak minta, kita minta. Selepas itu disunahkan kita minum air Zam-Zam sambil berdiri menghadap ke Kaabah. Minum 3 kali, doa minum air Zam-Zam pun ada saya tulis sini. Selesai, kita terus menuju pergi ke Bukit Safa dan Marwah. Di Bukit Safa kita akan berdiri menghadap ke Kaabah kerana kita akan melihat Kaabah. Di celah-celah tiang kita akan melihat. Sambil mengangkat tangan, kita membaca doa di sini. Ketika kita mula mendaki nak naik ke Bukit Safa, kita baca Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Dan dia, doa tu kalau kita nak sambung panjang lagi, kita boleh panjang. Faman hajjal baita wa'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu innallaha syakirun alim. Itu kita nak baca panjang boleh, kalau tidak pun kita nak baca Innas Safa wal Marwata min sya'airillah pun cukup. Kita naik ke di atas bukit, kena naik sikit, mendaki di bukit sikit, melihat kepada arah Kaabah, tengok Kaabah, nampak Kaabah, angkat tangan sambil berdoa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza 'abda wa nasara 'abda wa hazamal ahzaba wahda. Terus kita berjalan sampai menuju ke Marwah. Sambil kita berjalan, laki-laki itu kita ada 2 tiang warna hijau. Disunahkan kita untuk berlari-lari anak. Kita tengok orang lari macam 100 meter. Si perempuan pun berlari juga. Perempuan tak disunahkan lari. Yang disunah, yang berlari dulu tu Siti Hajar. Ya kan? Rasulullah tidak lagi menyuruh wanita-wanitanya untuk lari. Cukup laki-laki sahaja. Lari pun lari anak lah, jangan laju sangat. Kena lari kena lebih berhati-hati lah, maklum lah pakaian gitu kan. Jadi sehabis kita naik ke Bukit Marwah, kita menghadap ke Kaabah. Kita menghadap ke kiblat, tak nampak Kaabah lagi dah. Kita menghadap ke kiblat, mengangkat tangan, kita baca seperti apa yang kita baca di Marwah, sama saja. Kemudian dari sana kita turun balik, kita akan jumpa lagi tiang lampu warna hijau, berlari-lari anak sampailah ke Bukit Safa balik, dan begitulah seterusnya sebanyak 7 pusingan. Daripada Safa ke Marwah dikira 1, Marwah ke Safa dikira 1. Jadi sekali pergi balik 2 pusingan. Kita akan berpusing sebanyak 7 kali. Kita bermula di Safa, kita akhir di Marwah. Habis itu cukur rambut. Laki-laki disuruh botak. Disuruh cukur rambut botak, itu yang afdal. Wanita cukup cukur rambut dia yang sedikit saja. Tapi hati-hatilah, jangan nanti kadang-kadang diorang ni pun satu hal juga. Kita tahulah rambut dia cantik, dia buka besar-besar rambut dia, perempuan dia nak cukur, dia tunjuk orang. Ini haram, tidak boleh kan. Kita pergi sana nak minta ampun, bukan nak buat dosa. Ni kita buat dosa pula, orang tengok kita punya aurat. Tak boleh lah kan. Pergi dekat ceruk-ceruk tu tepi-tepi dengan geng-geng dia 3-4 orang sembunyi, cukur rambut sikit. Kau rasa susah, tak boleh, cukur di rumah. Dengan itu selesai umrah. Habis lah, tak ada apa-apa. Sampai 2 jam, sejam aja. Habis. Selesai dah kerja umrah. Yang belum selesai apa? Apa yang belum selesai? Yang belum selesai itu kita punya permintaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita punya doa yang nak kita panjatkan. Kita punya harapan, keinginan, cinta, mengharapkan yang Allah Ta'ala telah janjikan, ini yang belum lagi habis. Dan tak akan habis. Kita balik Singapura pun benda itu tak habis. Benda itu akan bertambah dan terus bertambah. Sampailah kita meninggalkan bumi Allah Ta'ala ini. Jadi saya nak tunjukkan secara ringkas bagaimana kita nak buat umrah, supaya kita tahu.
Kalau tak tahu nanti lepas ini boleh tanyalah. Ini Hajar Aswad. Kita sudah pakai ihram. Ya, kita sudah berniat di mana? Di miqat. Mesti berniat di miqat. Kenakan ihram. Sebelum itu kita mandi dah bersih, pergi masjid biar ali, sembahyang 2 rakaat. Kita setelah mengenakan ihram, kita berniat. Kalau niat sebelum ihram tak boleh, tak jadi. Ihram tidak berniat pun tak jadi. Jadi harus berniat dalam keadaan kita mengenakan ihram. Kita pun mula jalan, ini Hajar Aswad. Kita punya bahu harus sebelah kiri. Kita memandang ke sana. Kadang-kadang ada orang begini. Dia nak begini pun silakan boleh. Tapi jangan nanti setelah begini, masa nak bermula dia begini. Itu langkah dia sudah tidak betul. Sebab kita harus bergerak mengarah ke Kaabah dengan bahu kiri kita senantiasa berada di arah Kaabah. Orang banyak begini istilah. Saya pun begitu juga. Kadang-kadang saya berkesempatan cium, saya cium juga Hajar Aswad. Tapi setelah cium saya tidak berjalan begitu. Kalau jalan begini berarti langkah saya sudah jauh daripada Kaabah. Setelah cium saya pusing dan saya akan berjalan begini. Jadi kalau kita tidak memungkinkan dari jauh, cukup kita begini, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ingin begini silakan, Bismillahirrahmanirrahim, angkat tangan aja sebelah kanan. Bismillahirrahmanirrahim, pusing, jalan. Bismillahirrahmanirrahim, kucup. Kita kucup, kita pun jalan. Apa nak baca? Bacalah. Yang kita inginkan, kita berjalan. Di depan kita sini ada makam Hijri Ismail. Kalau kita buka muka surat nombor berapa, kita lihat gambar di contoh. Kedudukan Kaabah ada gambar di sini. Muka surat 11. Nah, kita tengok muka 12 lagi senang. Muka surat 12 ini sekarang kalau kita tengok muka surat 12 ya. Ini Hajar Aswad sebelah kiri. Cuba palingkan Hijri Ismail ke belakang. Ambil gambar itu. Kita ada gambar ni kan, muka surat 12. Taruh Hijri Ismail bergambar ke belakang. Supaya bersamaan dengan saya. Taruh gambar Hijri Ismail itu ke belakang. Okey, kita berjalan di sini. Hajar Aswad kita berjalan. Depan ni Hijri Ismail kan? Ingat kita tidak batu Hijri Ismail ini. Kerana Hijri Ismail ini tergolong di dalam Kaabah. Biarpun sekarang kerajaan Saudi sudah jauhkan dia, sudah besarkan, tapi jangan. Berarti kita jangan cuba-cuba untuk mendekati Hijri Ismail. Jangan dekat, jangan sentuh. Jadi kita jalan jauh. Berarti kita harus jalan, jangan sentuh batu ni, tapi kita harus melewati dia. Melewati Hijri Ismail. Jalan terus sampai Rukun Yamani. Di mana Rukun Yamani? Di sini kan, hujung ini. Kalau memungkinkan kita untuk beristilam, kita berbuat, kerana itu sunnah Rasul. Tapi jangan kucup tangan. Kalau tidak memungkinkan, kita akan terus berjalan. Bila sampai dari Rukun Yamani untuk kembali menuju ke Hajar Aswad, kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baca sampai kita berada di garisan Hajar Aswad. Hajar Aswad ni kalau kita lihat, dia seperti inilah. Di bawah dia ni ada batu berwarna merah kehitam-hitaman. Batu yang ada di sekeliling Kaabah ini warnanya semuanya putih. Kecuali batu yang bertentangan dengan Hajar Aswad ini dikasih warna merah kehitam-hitaman. Jadi bila kita berjalan, kita nak menuju, kita akan lihat garisan itu. Pastikan kita berada di atas garisan ketika kita beristilam. Apa yang perlu kita ketahui dan kita jauhi ketika kita berjalan di bawah Hajar Aswad ini ada batu namanya Syadwan. Batu dia seperti bendul seperti macam ginilah. Kaabah ada batu seperti ini. Kita tak boleh bijak, itu pun termasuk di dalam Kaabah. Yang selamat jauhkan diri daripada Kaabah. Kita pun tidak boleh menyentuh tubuh Kaabah ketika kita melakukan tawaf. Itu pun merosakkan kita punya tawaf. Kita punya bahu juga, sekarang Kaabah begini kan, kita tak jalan begini. Tak juga boleh jalan begini, tapi kita kena terus berjalan. Tapi kadang-kadang sedang kita berjalan, orang tertolak kita punya bahu begini. Itu bagaimana? Itu tidak apa, selagi kita tetap berjalan begini, ini orang tertolak tidak mengapa. Jangan turun nak keras badan, jalan begini terus kan. Memang tak boleh macam mana. Masalah apa? Orang ramai, kita tengah jalan ni orang tolak. Kena 2-3 kali kita pun. Sedangkan kita ada depan Kaabah ni, kita mesti nak jeling orang macam. Kadang-kadang orang ketuk kepala kita. Bukan kita tolak dia, orang belakang tolak kita, kita pun tolak dia. Kalau kita tanya orang siapa tolak siapa, kita pun tak boleh jawab. Karena manusia begini. Dia tertolak, tolak, sampailah ke depan orang tolak. Jadi kita ingat dia tolak kita. Sebenarnya bukan. Ada pula orang tu suka letak tangan kat belakang kita. Tolak. Kita pun slow sekali, 2 kali, 3 kali. Hei.
La haula wala quwata illa billah. Macam-macam hal depan Kaabah ni, ya. Jadi jalan, jangan sentuh Kaabah ketika kita melakukan tawaf, jangan pijak syaitan, jangan menyentuh Hijr Ismail, tak boleh juga lari kita punya ini daripada Kaabah ketika kita tawaf. Pastikan kita berwuduk, tak ada wuduk tak sah. Tidak sah, jalan. Berapa pusingan? 7 kan? Jalan, sekali kita, aku ni 4 ke 5 ni. Kita ragu-ragu. Tanya kita punya kawan, 4 ke 5? Aku pun tak ingat, 5 sudahlah. Tak boleh. Dia mesti ambil angka yang kecil. Bila kita terlupa 6 ke 7, kena ambil 6. Terlebih tak apa, kalau terkurang. Saya pernah dulu, ada jamaah haji kita, Ustaz, saya sudah buat sa'i, tapi saya berakhir di Safa. Bagaimana? Awak sudah apa? Saya sudah cukur. Okey, awak cukur ni awak kena dam, awak pergi balik daripada Safa, pergi pusing balik sampai ke Marwah. Dia tak tahu dia 6 ke 8. Kalau dia 8 tak apa. Kalau dia 6, berarti tak betul, tak sah ibadah dia kan. Saya bilang awak pergi balik, kenakan ihram, pakai balik, pergi buat sa'i 1 round, dan yang awak gunting tu buat kena dam lah, tak ada apa-apa lah kan. Sempurna. Nasib baik dia beritahu, kalau dia tak beritahu, lagi susah. Jadi ketika kita berjalan ini, kita kena pastikan dia punya bentuk yang tidak salah. Saya ingat saya kasih ini dulu lagi baik. Jadi mungkin ada doa ni kita boleh baca, boleh tengok-tengok. Tapi kalau kita nak baca niat seperti mana ada dalam buku, seperti mana kita dah ajarkan, silakan. Yang penting umrah tu harus ada dan Allah tu harus ada. Tapi lillahi ta'ala tak ada di sini. Labbaik Allahumma tu Allah lah tu. Ya kan? Ya Allah, saya menyaut seruanmu dengan melaksanakan umrah. Itu makna labbaik Allahumma umratan. Kemudian setelah itu kita pun disunahkan membaca talbiyah. Mari kita baca sama-sama. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ini doa talbiyah. Setelah kita niat, setelah kita sembahyang 2 rakaat, disunahkan kita baca sampai kita nampak Kaabah. Kemudian ketika kita menampak Kaabah, ini doa ketika melihat Kaabah. Kalau kita boleh hafal, kita baca. Kalau pun kita terlupa, kita boleh baca Allahumma antas salam wa minkas salam sampai habis. Ada yang tak tahu baca Allahumma antas salam? Semua tahulah. Kalau tak tahu makna mungkin dia tak pernah sembahyang. Ini doa dia. Allahumma zid hadzal baita, ya, Allahumma zid hadzal baita tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa karramahu mimman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa ta'ziman wa takriman wa birran. Antara isi dia maknanya kita minta Allah Ta'ala memuliakan Kaabah ini, mengagungkan Kaabah ini, menunjukkan kehebatan Kaabah ini. Dan juga bagi orang yang mengerjakan umrah atau haji, orang yang datang kepada ke Baitullahil Haram ini juga mendapat kemuliaan dan keagungan dan kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita harapkan. Kita minta kita mendapat kehebatan, keagungan dari sisi Allah. Jangan manusia. Manusia panggil haji kita, ya. Manusia tak panggil hajah, kita pun tak boleh tengok muka. Tak usah, biar haji kita tu Allah Ta'ala yang terima. Kita akan selamat dunia, akhirat. Kemudian doa istilam. Bila kita nak beristilam, kita baca Bismillahi, Allahu Akbar. Kita taruh doa istilam Hajar Aswad. Kita baca Bismillahi, Allahu Akbar. Kita berjalan sampai rukun Yamani. Rukun yang ketiga ini untuk menuju ke Hajar Aswad. Kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Biasa sekali baca tak sampai lagi. Sebab nak sampai sini kadang-kadang 4-5 kali kita baca baru sampai kerana orang ramai. Tapi kalau tidak ada orang, satu pusingan ini cuma 3-4 minit aja. Saya habiskan tawaf dulu, cuma tak 7 minit habis dah. Masa tak ada orang kan? Kosong, tak ada orang. Tapi mungkin ini kita sekolah cuti ramailah. Jadi kita boleh baca 4 kali, 5 kali kita baca. Lepas daripada doa ni, apa kita nak baca, kita baca. Ya. Selepas itu kita nak pergi sembahyang. Habis selesai daripada, di sini ada makam Ibrahim. Tahu makam Ibrahim? Seperti ada bendul emas itu, tempat tapak kaki Nabi Ibrahim. Kita pun pergi menuju, menghala ke makam Ibrahim untuk solat. Kita pun baca wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Doa menuju ke makam Ibrahim untuk salat. Kita baca doa tu.
Selepas daripada itu, selesai kita solat 2 rakaat, apa kita nak baca pada rakaat pertama? Kita niat solat apa? Solat tawaf. Kita nak kerjakan solat ini, nama dia solat tawaf. Kita sembahyang 2 rakaat. Selepas baca Fatihah, kita baca apa? Surah Al-Kafirun. Disunahkan kita baca, selepas baca Fatihah, baca surah Al-Kafirun. Pada rakaat kedua, disunahkan kita baca selepas Fatihah apa? Qul huwallahu ahad. Sembahyang 2 rakaat saja. Sembahyang biasa. Lepas tu kita pun Assalamualaikum, dah selesai. Berdoa, kita berdiri. Jangan duduk. Kita tengok Kaabah, kita berdiri. Kita mengagungkan Kaabah. Kita membesarkan Kaabah. Bangun, angkat tangan. Jangan angkat tangan gini. Nampak punya tak sungguh. Tengok budak-budak. Kalau kita kasih coklat apa nak minta? Coklat tak nak. Duit duit. Baru kita nampak serius sikit kan. Berdiri depan Allah Ta'ala, angkat tangan, angkat tinggi-tinggi. Rasulullah pernah angkat sampai orang bilang ketiak dia pun nampak. So, angkat tangan. Di situ, nak mengadu-mengadulah. Tak usah beritahu apa saya nak mengadulah. Ya kan? Jangan beritahu saya apa yang nak mengadu. Masing-masing nak mengadu sendiri. Saya pun tak mau tahulah. Cuma jangan lupa satu je. Tiap kali berdoa di Kaabah, satu yang saya pesan dan saya minta. Apa? Biar semua yang bersama kita ini selamat. Dan ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala. Dan semua niat yang baik Allah Ta'ala terima. Niat jahat janganlah. Ya kan? Kalau dia ada niat jahat, Allah, orang ni balik kau susahkan dia. Janganlah, jangan terimalah. Ada orang iri hati, benci di depan Kaabah, diterima dan Allah Ta'ala kabulkan. Kena orang tu, kesian. Jangan. Kita doakan biar orang tu minta doa yang baik. Pertama, ya Allah, kami datang dengan rombongan ini, biar semua rombongan kami selamat. Rombongan yang akan datang pun biar selamat. Pergi dengan selamat, melakukan ibadah dengan baik dan diterima semua ibadah. Itu jangan lupa. Jangan minta untuk Hamidah Travel saja. Minta semua yang ada di sisi Kaabah. Kerana mereka semua adalah saudara kita kan. Nah, tapi lebih sikitlah untuk Hamidah Travel. Tak salah, minta lebih sikit tak salah. Habis daripada itu, selesai, kita berdiri minum air. Bagaimana nak minum air Zam-Zam? Saya bilang, ambil air Zam-Zam tadi, minum sambil berdiri. Doa di bawah ada, doa minum air Zam-Zam di bawah sekali. Kita ambil air Zam-Zam, kita minum. Rasulullah mengatakan, ini minuman ma'u Zam-Zam lima syuribalahu. Air Zam-Zam tu, apa yang kita niatkan untuk minum. Kalau kita niat untuk minum supaya Zam-Zam tu menjadikan kita kuat, insya-Allah kita kuat. Untuk jadikan kita sihat, insya-Allah akan jadi sihat. Percayalah, itu janji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah bilang minum air Zam-Zam ni sampai ke tengkuk, hatta yatadalla. Minum Rasulullah bilang sampai kenyang. Jangan minum sikit, buang, tak usah. Minum sampai kenyang, 1 gelas, 2 gelas. Nak minum air Zam-Zam macam mana? Kita ambil air Zam-Zam lah kan. Sana banyak air Zam-Zam ada. Kita menghadap ke Kaabah, kita berdiri. Kita baca doa ni. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa qalban wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'. Ya Allah, aku memohon minta daripada Engkau dan memberi aku ilmu yang bermanfaat dan juga rezeki yang luas, yang banyak, maksudnya yang baik, yang rezeki yang halal, dan juga menjadikan dia sebagai penawar kepada segala penyakit yang ada padaku. Apa penyakit yang ada pada seluruh manusia? Saya mungkin alhamdulillah tak ada kencing manis, tak ada darah tinggi. Dia pun mungkin ada kencing ni, ada sakit ni. Tapi apa penyakit yang ada pada seluruh manusia? Penyakit apa? Rasulullah doa minta dan jadikan dia syifa, obat daripada penyakit. Penyakit apa yang ada pada manusia? Penyakit apa? Sakit hati, dengki, semua ada. Betul tak? Ada pada manusia. Iri hati, khianat dengan orang, semua ada. Siapa bilang dia tak ada? Semua ada. Kalau siapa bilang tak ada, kita pergi ke hospital, cek dengan ekstrim, mesti nampak kan? Sekarang ada ultrasound, sekarang ada. Tembus kita boleh tengok. Jadi macam mana kita nak minum? Air Zam-Zam disunahkan kita minum dalam keadaan berdiri. Air biasa duduk. Ini contoh air Zam-Zam kan. Kita minum menghadap ke Kaabah. Kita minum baca Bismillah. Jangan lupalah Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca doa ni. Kalau tak pandai pun, kita ada masa sebulan lagi kan. Cubalah hafal ni sikit aja. Allah, buku tebal-tebal tadi tunjuk macam extend, macam kencang-kencang aja buku tebal-tebal. Saya kasih selembar. Kakak saya fotokopi sekeping aja. Takkan tak boleh hafal. Kalaupun ada yang tak pandai baca Jawi, jumpa kawan, suruh tuliskan Romanize ataupun cuba suruh dia tape. Dia bacakan dalam tape, kita dengarkan, kita ikut. Kasihlah dia RM5 ke RM10, ajak makan nasi biryani dam ke, ajak makan kuah pedas ke belanja. Tolong aku boleh tak? Engkau tapekan aku doa ini. Satu doa kau baca 3 kali. Boleh kan? Tak, lagu Shahrukh Khan dengan 6 kali hafal. Lagu Piramli Siti Nurhaliza dengan 4-5 kali hafal. Takkan doa. Suruh dia baca pelan-pelan dalam kaset. Kaset kan setengah jam, 1 jam. Baca 3 kali pelan-pelan.
Kita dengar, kita hafal 1 hari, 2 hari, 3 hari, sampai-sampai kita masak. Kalau dulu dapur apa? Kalau dulu, sekarang lah, bukan dulu, sekarang. Kalau sekarang kat dapur pun ada TV, Hindustan pun tak nak miss, Rosalinda pun tak nak miss, apa pun tak nak miss. Kali ni tutup 1 bulan. Buka kaset ini, kita dengar dan kita hafal. Ambil kesempatan kaset ni, berikan kebaikan kepada kita. Sudah, diri menghadap ke Kaabah. Kaabah ada kan? Baca doa ni, kita minum 3 kali ya. 1 kali, 2 kali. Kali ketiga minumlah sebanyak mana pun dah minum. Akhir sekali ambil air sedikit. Rasulullah ambil di tangan. Nak buka malu ni. Nak buka ni takut nanti orang ingat sembahyang Zuhur pula. Ambil ini, kita sapu di kepala. Sapulah di muka kita semua. Rasulullah buat begitu, begitulah kita buat. Perempuan tak payah buka lah, laki-laki buka lah kan. Laki-laki pun tak payah buka lah. Apa nak buka lagi, dia pun tak pakai sopi pun. Sorry lah, patut tak payah buka. Itu salah lah, brother. So, pecah lubang lah. Jadi, kita sapu kita punya kepala. Kita tidak ada pakaian tadi kan. Kita sapu muka kita semua. Kena. Sapu ni kalau rambut gugur macam mana? Kena dam ke tidak? Tidak. Bukan kita nak cabut, kita nak sapu saja. Okey? Nah, lepas pada tu, kita pun terus pergi menuju ke Bukit Safa. Okey, antaranya kita contoh ini Safa, Bukit Safa, Bukit Marwah, kita jalan, kita nak masuk. Bila kita nak sampai, kita mula nak mendaki, tahu mendaki tak? Mendaki tu memanjat, menaik. Dia begini bukit dia kan. Bila kita sampai nak naik, kita baca Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah itu merupakan syiar daripada syiar Allah. Apa mana syiar? Simbol. Apa simbol dia? Nanti kat sana kita tengoklah. Sini pun cerita kita tak nampak. Baca. Lepas tu kita menghadap ke Kaabah. Tengok Kaabah. Tengok Kaabah, kita baca apa? Allahu Akbar. Tangan angkat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahda. Anjaza abda. Wa nasara abda. Wa hazamal ahzaba wahda. Baca. Lepas tu kita turun. Terus pergi menuju ke Bukit Marwah. Kita berjalan. Sambil kita berjalan, kita lupa tiang nanti ada lampu. Kat sini tanda hijau. Laki-laki disunahkan berlari-lari anak. Bagaimana lari-lari anak? Dan ucapan aqulu qawli hadha wa astaghfirullahaladzim li wa lakum innallaha ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya serahkan majlis balik kepada Haji Daud.